I'm gonna fight them off. I say the nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it up, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes says leave it alone. Setelah sekali lagi mendapat desakan yang hebat dari korang, setelah aku pun dah pergi bertapa di padang pasir, turun naik gua, akhirnya kita ada Asus ROG Phone. Dan di video kali ini, aku tak nak buat unboxing secara formal seperti biasa, sebab set yang ada di depan aku ni dah diperkosa oleh 1Gadget Northern, dan secara officially set yang ada di depan aku ni adalah set janda. Dan terima kasih kepada 1Gadget Northern kerana telah menjadikan hasrat-hasrat viewer di channel ni menjadi kenyataan. Dan seperti biasa, jangan buang masa, kita akan terus tengok apa info yang kita boleh dapat di luaran kotak ROG Phone ini. Okey, jujurnya guys, ini adalah pengalaman pertama aku lihat kotak phone yang berbentuk seperti ini. Dan sebenarnya guys, kotak ni berbentuk octahexagon of Galatasaray. Jangan suruh aku sebut kali kedua, sebab kalau aku sebut kali kedua belum tentu sama. So jika kita lihat di depan kotak ada logo ROG Phone, di belakang juga ada logo ROG Phone dengan huruf yang terbalik. Di atas kotak aku tak nampak kecil sangat tulisan dia, dan di sebelah kiri ada logo lambang mata ROG. Illuminati ke? Dan seterusnya di sebelah kiri kita akan dapat lihat spek yang ditawarkan pada Asus ROG Phone ini. Okey, set ni color hitam dan 8GB RAM. Oh, aku tak boleh sebut gig, aku kena sebut gigabyte. Sebab ada itu hari dekat bawah komen aku, kenapa sebut gig, kenapa tak sebut secara penuh gigabyte. Okey, 8GB RAM dan 128GB storage. LTE dual SIM, boleh masuk 2 SIM, 6 inci Full HD Plus display, dan juga dia akan bagi fan ataupun kipas. Snapdragon 845 dengan clock speed 2.96 GHz. Wow, laju. Dan juga dia ada 8 megapiksel kamera depan, dan juga 12 megapiksel dan juga 8 megapiksel di kamera belakang. Dan aku difahamkan 8 megapiksel kamera belakang ni ada wide angle, so nice. Okey, jom kita buka kotak ini. Okey, so macam mana nak buka kotak ni? Okey, dia ada satu tab di bawah dan tada! Woohoo! Asus ROG Phone. Okey, selepas kita buka kotak, kita akan dapat ada 3 kompartmen yang berasingan. Di sebelah kanan sekali kita akan dapat lihat ada kipas, okey, portable fan. Okey, kita letak tepi dulu. Kemudian di sebelah kiri sekali kita akan dapat lihat ada satu kotak yang di dalamnya ada apa ni? Kepala charger. Okey, jika kita tengok di kepala charger ni, dia ada tulis dekat sini maximum output dia 30 watt, bermakna Asus ROG Phone ni support quick charge 4.0. So
laju. Okey, dan kemudian kita ada kabel USB Type C. Oh, Type C to Type C. C to C. So dalam bahasa Cina, mati ke mati. Wow, not nice, not nice. Okey, dan kemudian kita ada getah pelindung. Ini untuk sumbat dekat tempat kipas ni kalau tak silap aku. Tak apa, nanti kita akan tengok. Dan selepas itu di bawah kompartmen sebelah kiri ni juga kita akan dapat satu SIM ejector dan juga paperwork. Okey, dan selepas itu dekat bawah ni dia ada tulis anak panah merah ke bawah. Dia suruh buat apa ni? Oh, ada satu lagi kompartmen di bawah dan dia suruh tarik. Okey, tak ada apa-apa. Seperti yang aku cakap tadi guys, set yang aku dapat ni telah dirogol oleh 1Gadget. So aku tak pasti apa yang ada di bawah ni sebenarnya. Dan last kali kita akan terus ke phone dia sendiri. Ni macam mana nak kopek ni? Plastik dah tak ada. Okey. Wow. Okey, kita tepikan semua dulu untuk kita tengok secara dekat. Okey guys, dari segi build quality, wow. Daripada segi berat pun, wow. Sangat berat. Aku tak pasti berapa berat dia. Okey, di sebelah depan kita ada single front facing camera 8 megapiksel dengan bukaan f2.0 aperture, dan selepas itu kita ada dua front facing firing speaker. Wow. Dan Asus claim speaker depan ni dibina dengan smart amplifier untuk hasilkan bunyi yang kebabom, bom kebabom. Okey, speaker grade ni besi Ya, besi guys. Okey, nice. Di sebelah atas kita akan dapat lihat ada antena dan juga lubang mic. Di bahagian kiri kita akan dapat lihat ada SIM tray. Ini port kipas tadi, dan juga logo air trigger. Air trigger ni apa? Kejap lagi aku bagi tahu. Okey, di sebelah kanan kita ada satu lagi lubang mic, dua logo air trigger, button on off dan juga volume button. Okey, di sebelah bawah USB port Type C, antena dan juga lubang mic. Banyak betul mic kat telefon ni, dan juga kita ada headphone jack. Inilah lubang yang digila-gilakan oleh gamers. Nice. Tahniah Asus kerana kekalkan lubang ini. Okey guys, di sebelah belakang kita ada dual camera setup, dan lens pertama 12 megapiksel dengan Sony IMX363 sensor dengan bukaan aperture 1.8, dan di lens kedua kita ada 8 megapiksel wide angle kamera, dan Asus claim lens ni kita boleh snap gambar sehingga 120 darjah Celsius. Bukan, Celsius untuk suhu. 120 darjah. Okey, lepas tu kita ada flash. Kita ada fingerprint berbentuk yang seperti aku cakap tadi, bentuk kotak ni. Dua lubang speaker. Besi. Dan kita ada LED aura RGB, bukan LGBT, RGB. Dan yang ni yang akan berlampu-lampu nanti. Yalah kan, gaming phone apa? Gaming phone mesti ada lampu-lampu. Okey, tak mau cerita banyak, kita buat first turn on. Okey, keluar logo Asus. Power bye. Dia keluar bunyi, sekali keluar logo, sekali keluar vibrate. Nice. Okey, beginilah rupanya antara muka Asus ROG. So, jom kita tengok setting terlebih dahulu. Keluar daripada kotak kita akan dapat Android version 8.1. Aku tak pasti sama ada Asus ROG ni available untuk Android Pie ataupun tak. So, kemudian kita akan setkan refresh rate pada display ni. Display rate, okey, kita setkan kepada 90Hz. Yes, secara jujurnya korang akan dapat rasa perbezaan di antara refresh rate LCD biasa, iaitu display biasa, iaitu 60Hz dan 90Hz. Tapi masih lagi tak boleh menandingi Razer 2 phone di mana refresh rate dia 120Hz. So guys, dalam drawer ni kalau kita tengok, 1Gadget dah installkan PUBG untuk aku. So that's mean diorang nak aku test PUBG pada phone Asus ROG ni. Dan aku pun ada tengok juga review-review daripada luar, bukan daripada dalam Malaysia, daripada luar Malaysia. Dia mengatakan yang ROG phone ni boleh bertahan selama 7 jam main PUBG. Wow, 7 jam main PUBG.
Mi Max 3. Bateri yang paling besar aku pernah cuba, 5500 mAh, dapat bertahan selama 5 jam 32 minit saja. Straight main PUBG dengan max setting. Tapi max setting dia tak samalah macam max setting di ROG Phone ni. Tapi ya, max setting untuk chipset mid range. Tapi tak apa, memandangkan ROG Phone ni dah ada dekat tangan aku, kita akan buat gaming test PUBG dan kita akan tengok macam mana dia punya performance, macam mana dia punya bateri. Kita akan tengok boleh atau tidak dia bertahan selama 7 jam ataupun 8 jam ataupun 9 jam. Okay, so that's it guys. Pada yang belum subscribe, sila subscribe. Dan sebelum kita habis dekat sini, terima kasih kepada 1Gadget Northern sebab sponsor video ni, sebab sponsor Asus ROG Phone ni. Terima kasih banyak-banyak. Dan pada korang, jika nak dapatkan Asus ROG Phone ni, aku akan tinggal kontak nombor 1Gadget Northern di bawah. Diorang ni COD pun layan, post pun layan. Pendek kata nak beli je. Kalau nak beli, semua akan jadi. Okay, so that's it guys untuk video kali ini. Jangan lupa subscribe untuk kita tengok gaming test Asus ROG Phone ni. Dan sebelum kita tamat dekat sini, baru-baru ni ada orang kritik pasal aku punya loceng ni. Kan? Dia tulis kat sini ring for sex. Yang sensitif sangat pasal apa? Dia cakap ni seks tu bukannya beromen pun. Dia cakap seks ni jantina. Ring for jantina. Tekan untuk tahu jantina. Alamak, kecoh lah. Sensitif sangat. Relax lah. Jangan hisap gam. Bye.